Assalamualaikum dan selamat pagi, salam subuh semua. Pada hari ini saya nak buat tutorial cara mudah, cara mudah untuk kita main FB. Pertama sekali kita kena wish good morning. Kalau waktu itu pagi, kita wish macam ni: selamat pagi semua rakan-rakan. Typo sekejap. Rakan FB, FA pula, FB. Okay, dot. Lagi. Okay, kita pause. Dah update. So, cara mudah dia, senang dia main FB ni. Lepas tu, kalau kita nak tengok video pun boleh. Kita search. Contohnya kita nak tengok kata-kata cinta rindu ni. Aku selalu search benda ni lah. So, kita cari kat sini dia. Macam-macam ada kat FB ni. Okay, macam-macam ada kat FB ni kan. Okay, benda ni simpelnya zaman sekarang ni semua ke hujung jari. Okay, itu je, sekian daripada saya, tutorial cara bermain FB. Terima kasih kerana menonton.